Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel saya. Okey, so hari ni saya nak buat satu challenge dan untuk satu reaction, satu TikTok video pasal Pokemon. So apa-apa pun kita layan intro dulu. Ya, yeah, terima kasih kerana tengok intro saya. Okay, so macam tadi saya cakap lah. So, kali ni kita nak tengok satu reaction video TikTok daripada kawan saya pasal Pokemon. So, dia bagi dia agak kelakar. So, bila dia bagi kat saya, dia share kat saya. Saya tengok pun tengok agak kelakar juga. So, yang ni kira first reaction video. Dan lepas ni kita terus challenge. Kita guna Pokemon ni, kita terus challenge, kita fight dengan Leon. Ni pun salah satu, macam biasalah sebab nak jadi seorang Poketuber. So kalau boleh, benda ada satu benda baru, mendatangkan satu ilham untuk buatkan kita jadi video creator. So kita buatlah satu challenge, challenge macam ni untuk Pokemon lah. So harap korang enjoy lah video kali ni. Minta maaf kalau kekurangan. Okay, kali ni saya guna laptop, tak guna PC. So laptop ni pun still laptop adik saya punya. So saya belum kemampuan lagi nak guna beli PC. Tapi insyaAllah tolong doakan lah supaya ada rezeki saya ambil PC bulan ni. Tengok, okay. Risaulah tiba-tiba nanti main besar keluar kan. Okay, insyaAllah. So apa-apa, okay, macam tadi saya cakap. So nanti saya akan buat satu reaction video. So memang serius lah, memang kelakar lah. Harap korang enjoy lah dengan video ni. So tapi apa-apa pun untuk Pokefan, dia tahulah reaction video ni kan. Maksudnya dia tahulah isi kandungan dalam video ni. Memang serius, memang kelakar lah. So saya pun ada share kat Facebook apa semua kan. So harap korang enjoy lah. Dan first reaction video saya ni. So penat juga lah nak set up ni semua kan. So saya harap pun disclaimer ke apa, minta bukan ni kan macam copyright lah. So sebab apa kita nak buat satu reaction, lepas ni kita akan challenge guna Pokemon yang kelakar ni. Okay, so apa-apa pun kita layan lo. Okay, jom. Right, you ready to have a Pokemon battle, Christy? You ready, Charmander? Hell yeah, I am. Togepi, go! Togepi? Little Togepi, did you hear that, Charmander? This is gonna be a piece of piss to be easy! What the f- I thought there was a level cap of 99 in Pokemon. Yeah, my Togepi doesn't really believe in consent. Togepi, break his legs! No, that's not a Pokemon move. Pokemon move. Apa sanduk Pokepi? Aduh, hai. Okay, ni Pokemon ni dia bagian untuk Pokemon baby ya. So iyalah, bila yang saya tak tahu, yang perempuan ni Christine, yang ni saya tak tahu siapa orang dia. So mula masa dia fight battle, dia pakai Charmander. So dia tahu lah perempuan yang akan guna Togepi. So dia cakap, alah, Pokemon bodoh, senang lah. Nak lawan, alah, nak ni. Lala keluar makan Asado ni. Itu dia cakap, guna level 99. Dia cakap, mana boleh guna level 9? Dia cakap Togepi. Togepi saya bukan tahu benda pun. Itu bila yang kelakar guna Pokemon move tu. Suka break the leg. Mana ada move dalam Pokemon tu? Itu yang lelaki tu terkejut. So bila ni keluar, makan perih. Waduh. Okay. So apa kata kita buat challenge dia. Kita guna Togepi, kita fight dengan Leon. Okay, macam. So apa-apa pun kita tengok challenge dia lepas ni. Okay. Okay, sekarang kita dah ada kat sini. Macam biasa, kita ambil Peterson, kita ambil Leon untuk pakai Togepi, tuan-tuan. Okay, Chun. Mula lawan Leon. Cantik, Chun. Ya, ini yang kita nantikan. So kita akan bertemu dengan Leon, kita guna Togepi. Ya, itu dia. Kita guna Togepi, tuan-tuan. Okey, cun. Okey, so sekarang kita tengok lo Pokemon. Ya, macam biasa saya tengok, saya guna saya punya Togepi. So tadi training apa semua. Level 99 lah. Kita buat Togepi ni level 99. Bawa buat. Okey, so move dia macam ni je. Saya dah set up semua move dia. So okay lah, dan ability dia saya buat Siren Grace. Oh, saya lupa nak bagi Dynamax. Okay, kita bagi Dynamax. Kita bagi up Dynamax tu dulu. Saya lupa nak up ni Dynamax ni. Bo, sedap kalau dia ni. Okay, cuma lecum macam biasalah. Okay, kita dah set. Kita lawan dengan Leon tu. So ini dia.
Togepi level 99. Ya, Togepi level 99. Kita bagi heal sikit nyawa. Tak apa. Ini boleh tapau lah. Okay, so jom kita saksikan. Kita akan lawan dengan champion guna Togepi. Ya, yeah, tepuk tangan sikit. Okay, so macam biasa. So tadi kita dah tengok intro tadi kan. Memang kelakar satu. Oh, itu dia champion kita. Dia dah get ready lah. Tepuk pipi. Okay, so jom Leon, kita fight using my Togepi. My Togepi don't care about this. Ya, mana-mana yang tonton tu video saya ni, tolong subscribe ya, view dan like ya. Okay, macam biasa kita set up. Pun agak susah jugalah kan. Okay, biasa kita tak ada pilihan lain. Kita bagi Max Mushroom. Kita naikkan dia punya semua special attack. Macam biasa, macam ni lah strategi kita. Tak kira apa-apa Pokemon, derby Pokemon, Pokemon bongong-bongong pun, kita teruskan lah. Kita bagi dia double. Oh, dia guna steel beam. Oh, gila. Dahsyat, dahsyat. Nyawa dah tinggal yang tu, tuan-tuan. Dahsyat, dahsyat. Oh, dahsyat ni. Dahsyat, dahsyat. Oh, gila. Oh, agak sukar ni. Pokemon yang permulaan ni pun agak sukar juga. Okay. Tak apa. Okay, so kita guna Mystic of Fire. Oh, the station. Ultraman betul dia. Tak apa. Dia pun sebab dia akan guna Kenshin dia untuk protect diri dia. Alamak. Okay. Lagi Mystic of Fire sekali lagi. Yes. Ya, nampaknya dah satu jatuh, tuan-tuan. Saya pakai Togepi. Saya pakai Togepi yang Christy tadi, tuan-tuan. Pakai Togepi yang Christy. Baru dia nalar kat. Okay, Rhyperio. Okay, dia guna Rhyperio. So, kita pun, saya rasa pun fire move apa semua, kita guna Rain Kiss lah. Tak ada apa pilihan lain. Sebab apa? Gallery Effect. So, kita kasih sedut nyawa balik. Ya, nampaknya. Critical hit. Nampaknya. Dan nampaknya heal nyawa saya naik balik. Oh, dia guna kick. Nampaknya lagi sikit, tuan-tuan. Sikit-sikit. Boleh. Ini kita boleh tapau lah, tuan-tuan. Antara halnya. Ya, nampaknya. Dua kali jatuh lagi. Dua kali jatuh. jangan lupa promo trap. Okay. Cantik lah. Okay. Lepas ni akan ruangkan rebelum. Simple as easy. Ya, simple. Senang rebelum ni. Apa lagi kita Mystic Fire lah. Apa super efektif. Oh, divider dia. Mana boleh efek yang orang kau lagi banyak sikit ya. Pop. Nasau. Hidup lagi tu. Teromen betul. Okay, saya nak guna Acid Power. Acid Power ni kelebihan dia sebab apa? Dia doublekan semua state tau. Naikkan semua step. Manalah tahu kalau kena tiba-tiba kena luck kan. Aduh, dia kena. Sudah. Nyawa sob. Alamak, effect sim power tak jadilah. Tak apa. So. Okay, nampak ni dah keluarkan Raga Pro. Apa lagi kita heal dulu nyawa. Kita heal nyawa dulu. Jangan buat kerja gila, tuan-tuan. Jangan buat kerja gila. Kita heal nyawa lo. Apa ni kita akan fight dengan Pokemon dia yang terkuatnya tu. Oh, ciput dah. Kejam sangat lah. Okay, tak apa. Apa lagi kita Dynamax. Ini super effective guna Max Club Sparrow. Tak kena. Kita tamatkan dah. Kita dah jatuhkan tiga dia, tuan. Nampak saya guna Leon. Namanya betul lah yang si dalam video TikTok tadi. Yang buat apa? Togepi sangat kuat. Tapi ni Togepi tak sadar. Minta maaf ya. Ni Togepi tak sadar. I'm very, very, very sorry, guys.
Ya, okey. Apa-apa pun layan dulu. Ha, nalar kak. Okey. Harap-harap korang nampak lah hidden. Korang nampaknya hidden-hidden cam kat dalam hidden item kat dalam video saya ni. Apa-apa komen di bawah kalau perasan. Kalau korang perasan. Kalau korang perasan lah. Sepanjang video ni apa-apa bagi tahu saya. Okay, last kali kita akan jumpa dengan Charizard. Wah, Charizard nampaknya. Okay, kita dah tahulah Charizard lemah apa. Tak payah, kita tutup mata je. Tekan. Tutup mata je. Nampaknya betul lah Togepi tadi. Nampaknya jangan pandang remeh-temeh. So ingat ah, don't judge people like a book cover. Eh, wait a second. Don't judge people cover book. Jangan kenal orang daripada luaran je. Tengok kehebatan Togepi. Main challenge dengan Allah. Dia laju, agak laju. Tapi minta maaf lah Leon. Leon, saya minta maaf lah Leon. Tepuk tangan lo. Saya minta maaf lah. Nampaknya saya dapatkan galahkan lo. Terima kasih. Yes. Habis. Nampaknya kita tunjukkan yang bahawa Togepi level 99 Togepi Sado dapat mengalahkan Leon. So saya cabar anda semua. Lepas ni pun okey juga. Saya ingat nak guna semua baby-baby Pokemon untuk buat episod kali ni. Ya cun. Ya, so saya harap anda enjoy tengok video saya kali ni. Ya, terima kasih banyak kerana tengok. Dan tinggal saya daripada reaction TikTok tadi. So saya harap korang semua sempoi apa semua. So saya dah membuktikan bahawa Togepi boleh kalahkan Leon. Saya rasa semua Pokemon boleh kalahkan Leon dengan apa, dengan strategi apa yang kita buat. So saya harap korang enjoy dengan video ni. Kalau suka, tekan button like. Kalau komen, kalau nak cakap sesuatu, nak komen, komen je lah. Tak kisah lah apa benda pun komen. Tapi kalau korang nampak hidden item kat dalam sepanjang video saya, korang memang power lah. Kalau mata korang fokus kan, memang korang power lah. Dan kalau rasa video ni enjoy, video ni bermanfaat, kalau rasa sesuai untuk semua orang, tolong share video ni ya. Dan minta mohon diorang subscribe saya punya channel. Apa-apa pun saya ucapkan terima kasih kerana menonton video saya kali ni. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada semua subscriber yang setiasa support saya. Saya ucapkan terima kasih banyak. So apa-apa pun, salam satu sementara. Kita layan intro dulu.